aku di sini menunggu saat kau sadari aku yang kau cintai. Aku nak keluar dari kepompong kebodohan aku sendiri. Di hatimu, cakaplah siapa, mengapa membisu? Cakaplah siapa, mengapa sembunyi? Siapa aku tak nak dipandang rendah, dipandang hina. Nanti kau buntu, jangan. Aku berusaha menjadi insan yang dipandang tinggi, dipandang hebat, insan yang kuat. Api nanti bakar diri, jangan kau bermurah main cinta. Jadilah Intan sekarang. Yang lawa, yang cantik, yang gorgeous. Cantik tak, Ayu Os? Good morning. Morning, adik. Mak dengan ayah mana? Keluar dah. Jumpa saudara mara. Jemput mulut. Sekarang kalau jemput pakai kad, ada yang terasa hati. Alah, biasalah tu abang orang Melayu. Kalau boleh, dia nak kita tak naik kapet daripada depan pintu rumah orang sampai lah ke majlis tu. Ni. Pasal semalam abang masih tak puas hati lah. Pasal apa? Yalah, adik jeling. Bini dia macam tu yang bini dia yang super hot tu. Mana ada. Abang lagi pun dia tu is so not my taste. Berapa banyak lah taste. Ha? Berapa ramai boyfriend semua pun tak dekat. Eh, mana ada nak buat macam mana dah hati tak terdetik lagi. Nanti bila hati adik dah terdetik, adik kenalkanlah dengan abang macam tu. Jangan dek. Jangan mainkan perasaan orang. Kalau tak suka, jangan layan. Eh, tak. Adik tak mainkan perasaan orang. Diorang yang kerja adik. Eh, elok tau. Ingat pesan mak. Apa mak kata hari tu? Gera tanpa mata. Mepeklah pesan mak tu. Tak sempat kerusuk tanpa mata adik. Dia cabut ketiak dia dulu. So, Hilman, macam mana? Macam mana apa? Yalah, adik janji nak bawa adik pergi minum. Tapi adik cancel lah. Taklah abang, dia tu macam hipokrit. Macam dah ada bini tapi nak menggatal lagi. Adik tak suka. Tapi dah janji kan, dek? Kalau dah janji tu, buat je lah. Lagipun dia dah tolong adik. Jumpa sekali je, lepas tu tak payahlah jumpa balik. Buatlah macam ni, nantilah adik fikir. Sekejapnya. Nak sikit. Okey. Ambil dapur.
Taklah abang, marilah sikit nak rasa je pun. Jauh ah. Ya abang, betul lah. Rasa je lah. Sikit je tahu. Ya. Tak banyak. Okey. Abang! Takutlah. Nak sikit je. Pergi ambil kat dalam. Nana. Adik! Ya. Tak eloklah macam tu. Waalaikumsalam warahmatullah. Sorry, I hope I tak ganggu you. I cuma nak ajak you. Siapa ni? Intan. Siapa? Look, I don't have much time. I just want to see you and thank you. Oh, Intan. Bila nak bayar hutang tu? Today, kalau you free. Sebab I tak banyak masa. I ada wedding preparation. Hello? Hello? Ah, kat sini lagi. Today I'm off. Kalau nak jumpa saya, datang sini lah. Sini tu kat mana? Masjid besar dekat Wangsa Maju. Lepas asar, okey? Okey. Pakai sopan-sopan tau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku pakai tak sopan ke? Hei, apek ni. Taklah nak jumpa kat masjid. Mana lagi orang nak jumpa kat masjid? Thank you.
mana ada koyak? Ih, pandai-pandai Japet nak menipu. Gagaklah, mana ada koyak. Perasan macam koyak, tak ada orang lain ke yang boleh perasan. Hei, yang apek ni kita ketik aku kenapa? Tak tempat lain ke nak tengok? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni Kak Intan kan? Ya, saya. Tunggu ni kan? Oh, ha. Terima kasih. Oh, ya. Ni ada lagi satu. Apa ni? Tengoklah. Okey. Terima kasih. Saya ambil duduk dulu ya. Untuk seorang gadis yang mempunyai sepasang mata yang sangat misteri, bercahaya dan sangat indah. Hii, gatal menyapek. Dia ada bini nak mengurak orang lagi. Shhh, benda menyapek. Eh, jangan bau-bau. Eh, laki orang. Eh, jangan, jangan. Lawa kot. Nanti saya suruh my driver datang hantar baju. Perlu ke? Dah lewat ni. Lagipun saya dah buat booking untuk dinner malam ni. Dinner? Pandai-pandai je apek ni. Orang nak pergi minum je. Dinner pula. Kenapa Intan cakap seseorang?
Tak, tak ada apa-apa. Jom naik kereta saya. Naik kereta you? Oh, nak pergi sekali? Kenapa? Tak ada. Saya cuma pelik. Kenapa you suruh tak jumpa kat sini? Kenapa tak pergi jumpa kedai makan tu terus? Sebab saya takut Intan tak tahu tempat tu. Biarlah saya drive. Okey. Ke awak nak singgah balik rumah, tukar baju? Tak apa. Saya okey je. Pergi shopping mall beli baru? Tak payah. Saya okey je. Pakai macam ni je. That's why saya suka awak. You ni memang suka cakap macam dah kenal lama, eh? Intan, boleh tak kita bahaskan diri saya awak? Awak ni selalu berayu-ayu. Tak sedap lah. Okey. Tapi kalau saya marah, saya tak dapat nak kawal ayu tu, saya tak boleh buat apa-apalah. Kalau time suka. Aku akan setia menunggu. Ilmai. Harus ku merindu. Hanya satu ask of you. Baby, baby, jangan, jangan tinggalkan aku. Baby, baby, jangan, jangan merajuk sangat. Baby, baby, jangan, jangan tinggalkan aku. Baby, baby, jangan. Kenapa Intan diam je? Boleh saya pasang lagu? Boleh. Kenapa? Tak suka ke? Saya tak suka lagu-lagu Melayu. Lagi-lagi lagu yang jiwang. Macam tak apa-apa. Tapi kesian sangat. Kesian apa? Kalau orang tu. Siapa? Orang yang dalam lagu tu. Kenapa nak kesian? Dah tak ada, baru nak dicari. It's just a song, doesn't mean anything. Yeah, but sometimes you reflect someone else's life. Jiwangnya. So, tadi dekat masjid, ada program apa? Ada perjumpaan untuk semua mualaf. Tak kira lama ke baru. Lepas tu terus sambung sampai petang. Borak-borak berilmu. Jadi program tu untuk apa? Program tadi sebenarnya untuk mualaf yang baru convert. Sebab ada yang tak tahu arah tuju. Ada yang dipulang oleh kawan-kawan. Ada yang dibuang oleh keluarga. Ada yang sampai murtad sebab tu. So kami organise program yang tadi untuk membantu mereka yang terumbang ambing. Awak tak nak tanya ke macam mana saya tengok baju awak koyak tu? Boleh tak? Kita lupa pasal tu. Jangan tanya dah. Susah nak lupa lah. Okey. Sampai dah kita. Cantiknya kat kawasan ni. Tenang, dia rasa sempoi-sempoi je tempat dia. Ni kat mana ni? Lokasi untuk dinner malam ni? No, I mean tempat ni dekat mana? Oh. Tempat ni dekat Bagan Lalang. Oh. Dah pernah datang sini. Selesa kan? Tunjukkan bilik untuk dia, please. And I need to talk to you about tonight. Everything are ready, kan? Yes, sir. I want everything for tonight is perfect and super. Yes, sir. Sorry. Kita nak buat apa ambil bilik? Kita tak stay satu malam kat sini, kan? Kita cuma nak dinner je, kan? Bilik tu nak buat apa? Intan, awak perlu rehat. You need to freshen up. And dinner is lepas maghrib.
Janganlah risau. Kita memang tak akan stay overnight kat sini. Lepas ini saya hantar awak balik, okey? And saya jumpa awak lepas solat maghrib. Aku berani datang sini ikut apek tu. Macam mana apek tu tahu saiz aku? Cantiknya. Intan! Kenapa awak kat sini? Stay away from me! Intan, kenapa awak lari? Stay Intan. Away from me! Intan! Saya tak naklah kuda tu. Saya takut! Takut kuda? Okey, kejap. Stay sana, jangan lari. Penatlah saya nak kerja awak. Kenapa awak datang sini seorang-seorang? Saya nak tunggu sunset. Saya nak tengok sunset. Sunset? Tapi kenapa awak lari? Takut dengan kuda? Macam mana awak tahu saya dekat sini? Awak intai saya? Nama dia Lola. One of the best horses I ever had. Cantik kan? You tak jawab lagi soalan I. You. Awak pakai you. Marah tu. Tak marah pun, saya tanya je. Of course lah, I can see you. Bilik kita selang tiga buah je. Tengok sini. Saya mandi, keluar nampak awak jalan-jalan seorang-seorang. Takut awak nak lari ke apa ke, saya kejarlah. Boleh tak kita borak ke tempat lain? Saya tak selesa lah kat sini. Okey, jom. Takut sangat dengan kuda kenapa? Kita dah kejar. Baby, jangan tinggalkan aku. Kan, kejap. Saya tak habis cakap lagi lah. Tak payahlah. Kuda awak tu duk main-main mata dengan saya dah jauh. Tak ada mood lah. Untuk sunset pun tak ada mood. Suruh awak takut dengan kuda. Dia tak makan orang pun.
ke itu alasan awak tak nak dengar apa yang saya nak cakap tadi? Mana ada? Masa tak ada mood sebab kuda tu. Saya tak suka. Oh, tadi saya pun excited lagi nak tengok sunset. Oh, tak dapat dah saya tengok sunset. Lain kali kalau nak tengok sunset, bagitahulah saya. Saya boleh temankan. Lagipun, bukannya best kalau tengok seseorang. Kena ada orang teman dekat sebelah, view dia baru best. Banyaklah awak punya view. Tu kuda awak Lola tu takkan nak biar kat situ? Tak apalah. Pandai-pandai dia bawa diri sendiri. Awak ingat tak apa? Ayam itik. Petang-petang boleh balik kandang sendiri. Awak saya bergurau sajalah. Saya tak kejap macam tu. Kan ada staff dekat resort ni akan bawa dia. Kuda! Mak. Mak. Ya. Kenapa ni? Hah? Sejap ke sana, sejap ke sini. Peninglah Pak Azim. Cuba Mak duduk. Ihsan pergi mana? Ha? Dah lewat dah ni. Dahlah dia keluar tak bagi tahu Mak. Risau putri kesayanganlah ni. Hah? Yalah. Hah? Takkan risau pasal Azim. Ni. Intan tu kadang-kadang lurus bendul. Ha, ingat masa zaman uni dia tu. Macam tu je dia diperbodohkan oleh kawan-kawan dia. Ha, patutlah Mak risau. Alah, tak payah risaulah pasal adik. Adik kan dah banyak berubah. Kan? Tengok sekarang. Intan pergi mana? Bagi tahu Mak. Jumpa Hilman. Hilman? Siapa dia? Alah, Hilman yang pernah kita orang cerita dengan Mak hari tu dekat kedai mas. Handsome tu, Mak. Korean look. Sekarang ni, that's not the point. Ya. Handsome ke tak handsome, Mak dan Ayah tak kenal siapa dia. Ha? Memang patut Mak risau pasal Intan. Alah. Adik dah bagi tahu dah dia kat mana. Nanti Azim ambil dia. Okey? Kat mana? Mana dia pergi? Adik dekat resort ada dinner dengan Hilman. Resort? Ha, itulah. Ha, belum apa-apa lagi, ha, dah bawa ke tempat macam tu. Siap. Chill lah, Ma. Chill, please. Chill. Ha? Chill ni mulut tukang bau tau. Alah. Azim dah mula kenal Iman tu macam mana. Don't worry about him, okay? Let me handle. Tak payahlah ikut saya. Saya tahu balik bilik saya sendirilah. Tak payah nak hantar-hantar. Saya cuma nak pastikan awak selamat sampai ke bilik. Takut awak lari-lari ke? Awak kan anak manja Uncle Auntie. Kalau awak hilang nanti, apalah saya nak jawab dengan Nazim, dengan Uncle Auntie? Ha? Yeah, of course. Saya memang anak manja. Tapi saya tahu bilik saya kat mana. So awak tak payah ikut saya hantar. Awak lupa ke? Bilik kita kan selang tiga je. Okey, jangan lupa mandi, solat. Saya jumpa awak time dinner nanti. Tolong bawa kunci bilik 18 dengan bilik 20. Kita lupa bawa kunci. Datang sekarang tau. Okay, thank you. Sabar ku tunggu sampai kau rindukan.
hari demi hari berganti. Yeah, oh yeah. Sentiasa aku di sini menunggu saat kau sadari aku yang kau cintai. Baby, baby, jangan, jangan tinggalkan aku. Baby, baby, jangan, jangan merajuk sangat. Sabar ku tunggu sampai kau rindukan. Ku sumpah sakit, baby, I love you. Baby, baby, jangan, jangan tinggalkan aku. Apa maksud dia? Nak aku macam merama dia ke? Rama-rama terbang ke hati. Aku nak bagi tahu yang tengah bahagia. Nampak Pek ni, ini tengah mengandung. Kalau bukan sebab beg, tak ada makna aku tengah sini. Hi Intan. Hi. Please have a seat. Oh, thank you. Cantiknya tempat ni. Resort ni macam tak tahu je apa yang sesuai untuk pelanggan dia kan? Dekat sini ada sediakan pakej perkahwinan dan bulan madu. Kami sediakan tempat khas ni untuk customer kita bagi dia rasa privacy dan special. Kami? Ya, kenapa? Resort ni awak punya ke? Lah, kita tak perasan kan tadi. Kan saya dah cakap dah dekat tepi pantai tadi pasal kuda tu. Ya Allah, saya tak perasan. Cantiknya resort awak. Thank you. Saya tahu mesti Intan suka tempat macam ni. Bila kita nak mula makan ni? Tenang je rasa. Madam? Sir? Boleh saya datang sekarang? Yes, please. Intan? Are you okay? Yeah. Okay. Are you sure you're okay? Yes, I'm okay. Thank you. Bon appétit. Adik kat mana? Tempat macam ni ke adik pilih? Ya bang, kejap je. Kejap. Okey okey. Tak romantik langsung. Gelap-gelap ni juga yang korang pilih nak dating eh. Alah. Jom kita makan. Thank you for the lovely dinner. And awak tak payahlah hantar saya sampai ke bilik. Saya dah hafal dah jalan-jalan kat resort awak ni. Tak apalah, awak kan tetamu resort ni. And you're my lovely guest tonight. That's sweet. Sorrylah saya tak dapat nak dinner lama dengan awak. Sebab dah malam kan, saya tak biasa balik lewat malam. Siapa yang call tadi?
Kenapa lepas angkat kau awak terus nak balik? Ada apa-apa ke? Tak ada apa-apa. Okey je. Nampaknya saya masih berhutang awaklah ni. Kenapa Intan cakap macam tu? Yalah, sepatutnya saya yang belanja awak makan, ni awak yang belanja saya. Tak apalah. Awak kan dah teman saya makan dinner malam ni. Kira dah selesai dah hutang. Okeylah, saya balik bilik kejap. Awak tunggulah saya kat reception. Okey. Intan Zulaika binti Megat Anirudin. Wah, hebat awak sekarang kan? Fiwit. Kau nak apa? Tak sangka kita jumpa dekat sini kan? Intan, you're so beautiful. The most beautiful girl I've ever met. Danish. Baru perasan ke? Selama ni buta eh. Tak payah Danish nak mengayat-ngayat. Semua tu kan dah basi. So, tepi sikit ikan buntal nak lalu. Hai. Hai. Kenapa awak pakai balik baju ni? Baju saya. Saya pakailah. Kan saya dah hadiahkan baju baru untuk awak. Pakai terus jelah. Sorry, no hard feelings. Tapi saya tak pakai baju daripada stranger. Apa awak cakap ni? All this means nothing to you. Iman, awak janganlah lebih. Alah, saya nak balik. Saya hantar awak. Tak apa, terima kasih je. Intan, dah lewat dah ni. Bila saya hantar awak kan saya dah janji. Tak apa. Saya balik dengan orang lain je. Thank you. Bye. Assalamualaikum. Abang! Intan! You don't trust me, right? No. Of course, no. I don't trust you and I don't trust anyone. Saya dah faham. Saya yang bodoh. Buat tak faham selama ni. Jom. Intan! I won't be able to see you again. This would be the last. Intan. Masalah dia datang sini. Tak faham langsung. Sini. Yang ini awak mesti ingat. Ada seorang Cina datang lepas tu pas tisu dekat awak. Dah macam tu. Ambillah! Ambil! Oh my god! That was you? Intan ni jenis banyak boyfriend. Saya salah seorang daripada dia. Pipi? Ya. Yeah. Okey. Bawah sikit. Ni sebab kau sakitkan hati aku. Ini sebab Iman kau tu telah tercukup. Tak guna.